Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya akan bacakan sebuah cerpen daripada kumpulan cerpen Misi Penyepit Kain, karya Ruhaini Mat Darin. Misteri. Keluarga kami diganggu misteri. Setelah nenek menjadi arwah 40 hari lalu, kehilangannya belum lagi dapat disifatkan sebagai sesuatu yang disebut sebagai hakikat. Setiap manusia pasti mati. Kerana kami sekeluarga dibayangi kehadirannya di mana-mana. Di ruang dapur, bilik air, bilik tidur, muka pintu dan malah dia kelihatan di bawah katil sedang mencari-cari sesuatu dalam khayalan ibu saudara saya yang akhirnya rebah ke lantai dan hingga kini koma dengan matanya terbeliak kerana melihat bayangan mata ibunya yang telah kembali ke alam roh itu memandangnya dengan sinis dari siling bilik tidur. Ayah saudara saya, seorang pendidik yang tiba-tiba menelan kertas berkajang-kajang sewaktu berdiri di hadapan ratusan anak didiknya di sebuah majlis ilmu kerana dia telah melihat bayangan kelibat nenek terbongkok-bongkok mencari tempat duduk di dewan tempatnya mengajar. Nenek kaku merenung ke arahnya, seolah-olah memberitahu ayah saudara saya bahawa ada sesuatu yang ingin diberitahunya. Tapi tidak terdaya kerana mereka hidup di alam berlainan. Dan semenjak peristiwa itu, ayah saudara saya terus menelan kertas hingga doktor terpaksa membelah perutnya. Dan ibu saya bercakap seorang diri sewaktu memasak, mencuci pakaian dan bersendirian dengan mesin jahitnya di ruang tamu. Seperti perbualan sehari-hariannya dengan nenek sewaktu nenek ada di dunia nyata. Dan ibu yang begitu asyik bercerita tentang sagu dan ikan rebus telah menjahit tangannya sendiri. Tapi dia tidak menjerit tanda sakit. Dia cuma berhenti menjahit dan merenung jarinya yang luka sambil melihat nenek terbang melalui jendela rumah tanpa dia mampu berbuat apa-apa. Begitulah keganjilan misteri yang mengganggu keluarga kami. 40 hari sebelum hari ini, sebelum nenek dipanggil ke alam baka, sesuatu telah terjadi. Ketika itu, senja berada di penghujungnya. Nenek datang kepada saya dan bertanya, "Hari ini hari apa?" Dan saya menjawab, "Hari Rabu." Nenek memicing mata dan menghalakan pandangannya ke arah barisan pasu-pasu bunga dan bertanya lagi, "Siapa yang tanam pokok-pokok bunga itu?" Dan saya berasa ganjil, menegakkan tubuh dan menjawab, "Bukankah nenek yang tanam?" Nenek senyum sinis, kemudian ketawa mengekil-ngekil dan kemudian disenyap. Dan wajahnya memancarkan sinar kesedihan tatkala jemarinya yang berkedut dan terketar-ketar itu menyentuh pucuk-pucuk bunga bonsai. Saya yang memerhatinya tegak bulu roma. "Sudahkah mereka pulang?" Nenek bertanya. Lalu saya bertanya kembali, "Siapa yang sudah pulang?" Nenek bertanya lagi. "Celaka 3 orang." Nenek memaksudkan ibu saudara dan bapa saudara saya. Dan saya jawab, "Belum lagi, belum pulang." Lalu nenek menyuruh saya bercerita kisah-kisah hantu seperti hari-hari sebelumnya. Sebab sejak beberapa hari lalu, 6 hari, bukan, 7 hari lalu, nenek suka mendengar saya bercerita tentang hantu. Kisah-kisah hantu itu bukan hantu tempatan, bukan.
Nenek tidak tertarik dengan hantu-hantu tempatan yang bersembunyi di pokok pisang. Nenek seperti saya yang mengangan-angankan kisah-kisah hantu yang ingin saya ketahui yang datang dari zaman yang telah berlalu. Yang kisahnya diceritakan oleh pengarang yang tidak dikenali dari zaman Iskandar Zulkarnain atau ahli sihir dari zaman Fir'aun. Saya mendapat kisah-kisah itu di dalam sebuah buku lama di atas loteng rumah. Saya memberitahu nenek, "Nek, hantu tak wujud dalam dunia yang ada. Cuma syaitan dan iblis yang dilaknat. Kalau kita percaya hantu ada, nanti Tuhan murka dan menggulung bumi ni macam tikar," kataku seraya membacakan cerita hantu Parsi yang memakan keruping tanah dan menelan peti harta karun dengan sekali bukaan mulut yang mengeluarkan api. Mata nenek yang rabun mengecil. Tubuhnya yang kecut dan lebih kecil berbanding kanak-kanak 10 tahun terbongkok-bongkok melilau ke halaman rumah. "Celaka 3 orang. Sudahkah mereka pulang?" Nenek bertanya kembali tanpa mempedulikan hantu Parsi di dalam buku yang sedang mencari kutu manusia sewaktu tidur. Dan aku menjawab, "Jangan sebut celaka, Nek." Nenek merenungku. "Mengapa? Bukankah mereka memang celaka? Aku suruh pulang, makan sagu dengan ikan rebus. Mereka tak pulang-pulang. Mereka memang celaka." Kata-kata orang tua menjadi doa. Bahaya, Nek. Dalam kubur diseksa, di padang mahsyar pula kita bercari-carian. Itu pun belum tentu jumpa. "Aku suruh mereka pulang, makan sagu dengan ikan rebus," kata nenek. "Bukan suruh mereka pulang hantar duit dan harta bertimbun-timbun," ujar nenek lagi. Lalu menghampiri saya dan menumbuk belakang saya hingga buku di tangan saya terlambung ke udara. "Kau bukannya faham," katanya. "Baiklah, saya tak faham," kataku mengutip buku. "Tapi mari kita beristighfar. Semoga Tuhan melindungi kita dari kesombongan. Jika tidak, nanti Tuhan marah dan memijat kita macam kita memijat semut yang berjalan di atas lantai." "Aku suruh mereka pulang makan sagu dan ikan rebus," jawab nenek. "Saya boleh makan sagu dan ikan rebus dengan nenek?" "Aku mahu makan sagu dan ikan rebus dengan anak-anak aku. Kau cuma cucu. Anak dan cucu tak sama." "Baiklah, saya cuma cucu." Lalu saya membacakan hingga habis kisah hantu Parsi yang mencuri celana dalam permaisuri raja. Akhirnya, hantu itu ditangkap dan disimpan dalam botol dan botol itu dilempar ke laut. Lalu botol itu ditemui oleh Ferdinand Magellan, pelayar agung dunia. Dan nenek merampas buku itu di tanganku. Dipijak-pijaknya dengan kakinya yang uzur. Setelah puas dipijak, dikoyak-koyaknya buku itu sambil berkata, Kalau aku mati sebelum mereka pulang, kau akan bercerita hantu aku yang makan sagu dan ikan rebus dengan 3 orang anaknya yang celaka, yang lupa orang tua, yang tidak hormat orang tua, yang sibuk mengejar dunia sampai ke penghujungnya." "Jangan cakap begitu, Nek." "Mereka akan ke syurga sekali dengan harta yang mereka kumpul. Aku berharap mereka akan membawa basikal supaya aku tak penat berjalan kaki di akhirat kelak." Sebaik-baik sahaja nenek menuturkan kata-kata itu, angin bertiup kencang dan mengapungkan daun-daun mangga kering di halaman rumah, dan sekelip mata membawa naik ke langit makanan ringan kepunyaan saya di pangkin kayu. Dan nenek yang tersedar, dia telah mengucapkan sesuatu yang tidak wajar, telah berdoa agar kata-katanya itu ditarik balik, dan saya ikut sama berdoa
agar Tuhan memulangkan makanan ringan yang belum sempat saya makan. Tapi nenek mengulang-ulang kata-katanya seperti piring hitam tercala. Aku mahu makan sagu dan ikan rebus dengan mereka, kata nenek dengan 2 lingkaran air mata jatuh ke pipi, yang lama-lama menjadi deras seperti paip air bocor yang tidak dapat dibaiki lagi. Saya hubungi ibu dan ayah saudara saya, tapi mereka gagal dihubungi. Telefon bimbit mereka dipadamkan. Hanya ada pesanan suara yang pada saya sedikit pun tidak membantu. Ibu saya berjaya dihubungi, tapi dia hanya berkata, "Orang tua memang begitu. Bukankah minggu lepas kita sudah makan sagu dan ikan rebus sekeluarga? Biarkanlah dia." Begitu jawab ibu ketika saya memojoknya agar segera pulang dari kelas menjahit di pekan. Begitulah yang terjadi 40 hari lalu, yang saya ketahui dan saya percayai. Itulah puncanya keluarga kami berantakan dan hingga roh nenek terpisah dari jasadnya. Ketika itu saya tiada di sisinya kerana saya pergi ke suatu tempat yang jauh, yang kemudian membawa saya kepada sebuah kemalangan jalan raya dahsyat. Nenek tidak makan sagu dan ikan rebus bersama anak-anaknya seperti yang diidam-idamnya. Ibu saudara dan ayah saudara saya dibayangi kesalahan yang tidak terhingga, sehingga yang menyebabkan mereka menangis teresak-esak 7 hari 7 malam setiap kali bersolat. Kemudian proses gangguan misteri dalam keluarga kami pun bermula. Saya ingin beritahu mereka tentang kekesalan nenek terhadap mereka. Tapi saya tak boleh berbuat demikian kerana pada saat saya menceritakan kisah ini kepada anda, saya sedang bersama nenek di alam lain.